Hello gang, assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat tengah hari. Okey, hari ni saya nak buat satu video tutorial cara separation color, solid color saja. Seperti yang korang tengok design pada paparan komputer saya ni, design ini hanyalah solid color, ada 4 color. Ini bukan simulated atau CNYK, ini hanyalah solid color. Mungkin boleh menjadi rujukan kepada rakan-rakan yang kurang mahir menggunakan Photoshop atau kurang mahir cara nak separation color walaupun ia solid color. Okey, tonton video ini sehingga habis. Okay gang, so kali ini saya nak tunjuk cara separation color, design solid color menggunakan Photoshop. So menggunakan Photoshop, kita akan guna color range ya. Okay, sebelum itu kita buka design kita dulu, file, open. Okay. So design ni dalam bentuk JPEG sebab saya nak tunjuk andaikan korang mendapat design daripada customer dalam bentuk JPEG. Design ni pada asalnya memang saya buat dalam Photoshop layer by layer ya. Tapi untuk tutorial ini saya dah save JPEG sebab nak tunjuk kepada korang jika korang dapat artwork daripada customer dalam bentuk JPEG. Okay, so bila korang dah buka design, so korang set dululah kalau korang nak print size A3, A3 plus atau A4. So korang setting siap-siap ya. Korang setting siap-siap dalam dokumen tu, dalam paparan file korang ni. Macam saya ni, saya dah setting A3 plus sebab saya nak print size A3 plus ya. Okay, so bila korang dah dapat dah buka file ni, dah buka korang punya artwork, korang tengok pada bahagian layer ni. Layer ni dia hanya ada satu layer. Okay, dekat sini dia tulis background. So macam saya, cara saya akan copy dulu. Ctrl J untuk copy layer, ataupun korang boleh tarik pergi bawah ni. Tarik pergi bawah ni, create a new layer. Okay, tarik pergi bawah. So saya akan tekan Ctrl J. Ni shortcut. Okay, so korang dah nampak layer background dengan layer 1. Saya akan tutup layer background ni. Ini sebagai langkah berjaga-jaga. Safe. Play safe. So saya tutup dulu. So layer 1 ni layer yang akan kita gunakan untuk select color range. Cara dia cukup mudah. Okay, so korang pergi dekat select color range. Nampak kat atas ni select color range. Okay, so bila korang dah select color range, dia akan keluar paparan ni ya. Keluar paparan ni secara automatik, korang punya cursor akan berubah menjadi pick tool. So korang boleh tengok ni ya. Pick tools. So korang hanya tekan kat bahagian mana-mana color. Macam design ini saya buat 4 color. Merah, kuning, biru dan grey. So contoh saya tekan color kuning ya. Saya klik dekat color kuning. So dia automatic dia keluar dekat bahagian kuning ni. Okay, so ini adalah color yang kita separate, bermaksud kita akan pilih color kuning ya. Kita akan buat color kuning dulu. So korang perhatikan dekat fuzziness ni, bila korang main-main dekat fuzziness ni, sebelah kiri dia akan berkurang dia punya range. Dia nak pick color tu, dia akan berkurang. So saya akan tarik ke sebelah kanan. Okay, tarik full ke sebelah kanan. Ini mungkin bergantung kepada design fuzziness ni. So korang boleh main-main dululah, check tengok dulu. Okay, macam design saya ni, saya akan tarik ke sebelah kanan. Selepas korang tarik ke sebelah kanan, angka 200 tu, tekan OK. Okay, so bila korang dah tekan OK, korang nampak ni dia active line ni. Active line ni bermaksud kita dah select hanya color kuning. Okay. So kita dah select color kuning. Saya akan tutup layer 1 ni. Layer 1 pada bahagian layers ni. Okay, layer 1 gambar design ni tutup. Saya akan buat new layer, create a new layer. Saya tukar nama dia kepada yellow.
Yellow bermaksud color kuning lah yang kita dah select tadi ya. Selepas saya tukar nama kepada yellow dekat layer baru yang saya buat tadi, saya hanya tekan alternate delete. Ini dekat saya punya Mac ya, ataupun kalau korang pakai laptop atau PC mungkin alternate backspace, ataupun korang boleh guna paint bucket tools. Okay, cara senang, cara shortcut, saya akan tekan alternate delete. So korang nampak lah color kuning, kita dah paste color kat situ. Okay, so color kuning. Okay, so korang tutup dulu layer yellow ni, buka balik layer design kita. Seterusnya kita akan buat color lain pula ah. Select color range, pergi dekat select color range. Okey, tadi kita dah buat kuning, so saya akan pilih color biru pula ah. Okey, so biru, korang nampak ah, biru dah keluar color biru. Fuzziness ni kita dah tak perlu adjust sebab tadi kita dah adjust. So dia akan follow saja. Okey. So bila korang dah pick color biru, tekan okey. Okey, automatic dia dah select color biru dekat kita punya design tu eh. Okey, seperti tadi, tutup dulu layer design ni. Create a new layer, tukar nama kepada blue. Okey, kemudian korang tekan alternate delete. Okey, nampak? So automatic kita dah ada color biru. So korang nampak active line ni eh. Untuk nyah aktifkan dia, korang boleh tekan Ctrl D ataupun pergi dekat select, deselect. Okey. Deselect ni. So okey, dia punya active line tu saya dah hilangkan dia. Okey. So kita dah ada dua color, biru dengan kuning. Okey. So seterusnya sama juga proses macam tadi, tutup dulu. Buka kembali kita punya layer design ni, layer 1 ni. Kita dah ada biru, kita dah ada kuning, so saya akan buat color merah. Pergi ke select color range, so korang pilih lah color merah. So automatic dia akan baca mana-mana part, so, okay. Dia akan baca semua part pada design korang yang ada color merah. So korang nampak semua part ni dia baca. Tekan ok saja. Sama juga proses macam tadi, pergi new layer, tukar nama layer ni kepada red. Okey. Kemudian tekan alternate delete ataupun alternate backspace pada laptop korang atau PC korang. So korang dah nampak ah, kita dah dapat color merah. Tekan Ctrl D ataupun pergi dekat select, deselect. So kita dah ada 3 color, nampak? Okey. Merah, biru dan kuning. So color terakhir adalah color grey. Proses sama, pergi dekat select color range. So korang klik lah kat mana-mana bahagian design korang yang terdapat color grey eh. So dalam kes ni, bila korang tengok dekat kan, dia ada macam biji-biji kat sini, dekat kawasan yang tidak terdapat grey ni, kat sini korang boleh adjust. Okay, so agak-agak korang perhatikan design. Kalau kat sini kita tengok terdapat lagi ya, terdapat lagi macam bintik-bintik tu yang tak sepatutnya. Okay, so korang agak-agak lah, lebih kurang macam tu. Okay, tekan okay. Okay, active line kita dah dapat. So sama juga macam step tadi, tutup dulu layer design ini, buat new layer. Okay, namakan dia grey. Okay, so tekan alternate delete, automatic kita dapat color grey eh. Okay, so buka balik. So korang boleh buka balik lah korang punya color tadi. Seterusnya, buat satu layer baru, layer kosong lah, macam tadi juga. Tukar nama dia kepada warna baju. Okay, untuk design ini saya akan print ke atas t-shirt hitam lah. So kita pilih lah color hitam untuk jadikan dia color warna baju. Okay, tekan alternate delete. Okay, nampak settle. So settle korang punya separation solid color. Sekejap saja. Kalau design-design macam ni mungkin paling lama pun 15 minit sudah settle. Okay, so kita tutup balik. Korang tengok balik eh. Grey, ini color red. Okay, layer color red, layer color biru,
dan layer colour kuning. Okay, so kita dah dapat semua colour kita. Okay, kita tutup mata dia. Ini design asal, sama kan? Okay, sama sahaja. Ataupun kalau nak mudah, kalau korang nak compare, korang pergi duplicate. Okay, buat satu apa ni, file baru kat sini. So korang boleh tutup lah, tutup kat sini. Ini buka gambar design asal. Okay, dan yang sebelah kiri ni adalah yang kita telah separate. Yang sebelah kanan adalah design asal lah. So nampak tak ada beza kan? Okay, so bermakna korang punya kerja-kerja separation solid color ni dah settle. Okay, so seterusnya korang boleh lah masuk marking. Okay, masuk marking dan proses print. Proses marking, masuk marking dan print ni saya tak tunjuk lah eh. Tak tunjuk lah untuk label dia semua. So saya tunjuk cara separation color saja. So andaikan korang nak print, andai korang hitam, kuning ni korang nak jadikan dia hitam, korang boleh pergi dekat color overlay, tukarkan dia kepada hitam untuk tujuan print film. Okay, sama juga proses dia macam tadi. Contoh biru, pergi dekat color overlay. Okay, klik color sini, pilih hitam. So korang boleh lah masuk marking, masuk label semua dan start print film. Okay geng, itu sahaja daripada saya untuk tutorial ini. Cara separation color menggunakan Photoshop solid color, color range ya. So ini cara yang mudah, saya harap dia memberi manfaat kepada rakan-rakan semua. Okay, terima kasih saya ucapkan dan berjumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.